Baik Kembali semula dalam Malaysia, hari ini kita nak teruskan pengisian berkenaan dengan gejala ya. rempit. Bukan ya. semakin berleluasa tetapi tiada noktahnya. Hmm, hmm. Dah dah lama, dah terlalu panjang juga lah perkara ini dibincangkan. Ada macam-macam langkah yang telah pun diambil oleh pihak kerajaan, swasta, ibu bapa hmm. dan juga mereka yang terlibat. Tetapi, um, sepanjang tahun kerap juga lah kita dengarkan. Apatah lagi di musim-musim perayaan sebegini. Hmm, cuti musim lagi. Cuti hmm. kan, nak menuju ke ambang tahun baru. Jadi, ini dah macam satu apa uh, apa pesta kerayaan dah, kerayaan dah bagi mereka hmm. kan ha jadi itu yang kita nak bincangkan gerak rempit di Malaysia ada dua sudut pandang berbeza yang kami nak kongsikan yang pertama uh, adalah kita perkenalkan tamu di studio terlebih dahulu sangat bertuah sebab kita ada uh, seorang racer kat ni Hmm, ini dah. Kai okay, ha. Ketua Pasukan ZK Racing Team. Assalamualaikum. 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 Haa, main, main netball juga kami tadi? Tak ada. ada, ada. Okey, dan juga kita ada tetamu uh, secara maya. Kita menubual iaitu Profesor Dr. Rosmi Ismail merupakan pakar psikologi, trafik ya. dan keselamatan jalan raya uh -huh. dari Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Kebangsaan Malaysia. Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum, apa khabar? Alhamdulillah, alhamdulillah. sihat. Okay. Mungkin kita nak bersama dengan Prof terlebih dulu, Prof. Uh, yang pertamanya, berkaitan dengan gejala rempit di Malaysia ini. Uh, bukan satu isu baru tapi masih lagi kekal berpanjangan. Uh, secara realitinya sekarang ini, Prof, melihat kepada uh, aspek uh, gejala rempit ini. Bagaimana uh, realiti di Malaysia pada ketika ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, uh, Apa khabar semua orang di studio dan di luar sana? Uh -huh. Eh, okay, um, sebenarnya isu rempik ni dah lama dah. Hmm. Saya pun dah kaji sejak tahun 2010. Hmm. Dan uh, berhenti sehingga kita melubuhkan satu pusat. Namanya pusat pemerkasaan remaja iaitu nak memulihkan remaja-remaja uh, terlibat dengan rempik ni. Yang dibayai hmm. dibayai oleh pihak kerajaan lah. Yeah. Jadi saya nak cerita perihal pri, uh, rempik ni dia berevolusi. Ya. Hmm on mula sejak awal-awal dulu tahun uh, 80-an, 90-an dan dan tahun-tahun yang uh, apa selepas tahun 2000 ini dia berevolusi dia, dia menggunakan uh, kapcai, eh? hmm. kapcai captcha ataupun motor C70 lah Honda Honda Bomsi Honda. Ha ah, ah, ha ah, ah. ha. Dipanggil uh, underbone motorcycle Motorcycle yang, yang Rangka, apa dia? ringan ringan hmm. ber, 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 bersaiz ringan. Okey. Right. Dan dia, dia ber-evolusi menjadi um, lebih serius di sekitar tahun 90-an. Okey. Awal tahun 2000. Mm -hmm. Dan uh, terdapat beberapa insiden yang besar uh, dalam masa itu. Dan sehingga um, saya pun uh, sewaktu saya balik daripada uh, overseas, selepas menamatkan pengajian PhD saya dalam bidang trafik psikologi ini, saya berimanak untuk merempit PED ini. Mm -hmm. Dan setelah mengkaji beberapa Uh, siri uh, pekerjaan saya lah antaranya saya pergi ke lokasi di mana mereka sedang melakukan aktiviti tersebut dan saya terlibat sama dengan program mereka. Ada <laughs> cover, cover ya. Yeah. Okay. Saya Anda saya pakai macam mereka bawa motosikal dan sebagainya dan uh, alhamdulillah pada mulanya mereka agak um, suka untuk menerima saya tapi lama kelamaan dia boleh terima lah. Dan saya rasakan satu pengalaman ini yang sangat menajukkanlah hmm. Bila kita menyaksikan perubahan motor yang dimodifikasikan uh, boleh laju sampai 250 cc. Okey. Kemudian dia bawa motor tak ada brek. Nah, ha, you bayangkan. Hmm. Motor tak ada brek, lumba dan tak ada lampu. Hmm. Bayangkan bagaimana dia bahaya ya hmm. fenomena ini. Dan ini telah pun berubah. Sekarang ini dah tak guna lagi motor kecil. Walaupun ada lagi tetapi mereka menggunakan motor skuter. Ya. Hmm. Ah, Okey betul. Hmm. Dan uh, sekarang ini juga trend dia menggunakan motor yang lebih besar. Tetapi soalannya motor yang lebih besar ini dia hanya berlumba-lumba lah kot. Dia tak boleh nak angkat, tak boleh nak jongkit menjadi orang kata uh, dia, dia, dia ada istilah-istilah tertentu. Okey. Hmm. Uh, angkat uh, tayar depan angkat tayar belakang tu dia ada istilah-istilah dia. Ya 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 faham. Uh -huh. sekarang ni tak ada lagi dah itu. Cumanya dulu saya nampak dia sangat berorganisasi. Ya. Kumpulan-kumpulan tertentu yang saya sempat kemuruga. Hmm. Kumpulan Apache, kumpulan Man Botak semua ni memang dah sudah sudah penceng aku semuanya rasanya ya. Okay. ya. Hmm. baru pula mewarisi benda-benda Allah ni. Saya ingat dah habis rupanya masih ada lagi. Itu yang sangat pelik. Dan saya rasa pelumba negara kita pun terkejut bila bila lihat mak rempik ni dia pun tak sanggup. Baik. Ya, oh. Baik. Kita nak tanya Azofahmi, erm um, Pernah menjadi uh, pelumba profesional? Ya. Tapi sebelum itu pastinya pengalaman tu macam tadi Prof kata jongkit tayar atas, ha. uh, pengalaman menabjubkan 250 km kelajuannya. Ya, Bagaimana pernah melalui itu mungkin ada cerita yang ingin diceritakan sebelum uh, terbabit secara profesional? Wah, oh, sebenarnya kita okay, terima kasih sebab jemput saya datang ke sini yep. ke Malaysia pagi ini dan secara jujurnya memang saya saya faham sebenarnya kenapa anak-anak muda ni uh, minat dengan motosikal mm. dan saya percaya semua orang ada jiwa kelajuan tu mm. dan sudah, sudah semestinya akses motosikal ni dekat Malaysia lebih lebih banyak kalau nak bandingkan dengan dengan negara-negara lain akses kalau, untuk dapatkan maks motosikal. Maks atau? Maksudnya kita pergi kerja naik motor, okay. pergi kedai naik motor, okay. ber berbeza dengan kalau saya bandingkan dengan Eropah kan, hmm. okey me memang kat sana mereka banyak profesional hmm. tetapi mereka tak menggunakan motosikal harian. Okay. Ha uh, so jadi kita apabila mak ayah kita ada motor, hmm. motor tu pas ke anak, hmm. anak pula muda, yeah. uh, jiwa kelajuan, yeah. tak cukup laju modify, yeah. uh, tak cukup tayar dua Angkat tayar satu, aso uh, jadi tambah lagi dua. Jadi kan satu, tambah lagi dua. mana dua, tiga puluh. Jadi memang saya saya secara general memang saya faham kenapa anak-anak uh, muda ni suka kain kelajuan, tetapi hmm. masalahnya di sini mereka bawa laju di tempat tak tempat awam lah, tempat-tempat hmm. tempat yang tak sesuai. Aso uh, hmm. so jadi itu yang saya rasa kita tak boleh nak hapuskan um, apa kita cakap gejala rempit ni sebab dia selepas abang dia dah dah tak ada adik dia pula hmm. ha selepas adik is, dia tak ada pula is. sepupu dia pula ha so, hmm. so jadi betul dia jadi berwarisan benda ni ha hmm. hmm. yeah. <coughs> macam mana sebenarnya macam okey kita dah cakap berkenaan kepada ini sangat banyak dan mungkin ada juga sebab mungkin ada ceritanya di mana mungkin mereka ni bermula di jalanan mm -hmm. kemudian diangkat sebagai pelumba profesional yeah. jadi mungkin itu dah ditanam dalam minda setiap anak-anak muda ni baru okey aku pun mungkin kena mula kat jalanan mm -hmm. juga dengan minat yang ada ni semua Adakah kak memang prosesnya seperti itu Zufami? Uh, tidak okey kalau kita lihat zaman mungkin zaman saya saya cakap 15 tahun lepas hmm. uh, macam itulah konsepnya hmm. di mana kita ambil pelumba apa pelumba jalanan hmm. yang main motor nakal dekat jalan raya hmm. bawa masuk ke lita dan jadikan ikon hmm. untuk bagi tahu dekat uh, apa anak-anak yang luar sana yang main motor jalan raya please jangan main motor jalan raya hmm. main kat, kat litar hmm. tetapi dengan I mean program yang yang SIC bersama KBS uh, Federation uh, Malaysia buat sekarang uh, berbeza hmm. kita didik anak-anak seawal umur 6 tahun berlumba secara profesional, introduce gears uh, apa racing suit, yep. glove, boots, helmets dan bagi mereka jatuh dulu awal-awal dekat dekat litar dan hmm. mengharapkan mereka takkan bila mereka besar hmm. mereka tak akan berlumba dekat jalan Raya lah sebab hmm. kita tahu bila berlumba dekat Lita jatuh pun sakit hmm. walaupun dengan pakai suit ini yeah. lagi lah kalau kita lihat normal situasi dengan rempit ni tak pakai tak pakai suit lah kan yeah. ha, pakai t-shirt kadang mm. tak pakai helmet ni lagi mm. Prof cakap tadi berlumba tak ada breaks. Mm. So jadi kita harapkan sekarang ni apabila kita ada program pembangunan seawal umur 6 tahun yeah. bila mereka akan terus kerjaya profesional mereka ya. dan tak akan berlumba. Ha, dan kita nampak bila seorang seorang jadi profesional, nanti sepupu dia Uh, tahu yang dia main motor, eh, uh, saya pun nak main motor macam ni dah. Okay. Uh, so, mm. benda ni pun dah dah start uh, ada macam positif uh, input yeah. lah mm. saya cakap Baik. dalam sukan pemotoran ni. Berubah, ya. Uh. Uh, Prof, uh, kami nak tanya berkenaan dengan sebab Prof tadi kata uh, dapat menemu bual beberapa kan, uh, mak rempit dan sebagainya. Jiwa kelajuan itu, apa yang sebenarnya mm. mendorong mereka kan um, pengalaman tu menjadi satu macam ketagih? Hmm. Uh. Mm. Apa antara jawapan yang mereka berikan? okey. Um, Temubual saya dan juga beberapa siri uh, pemerhatian, saya dapati uh, kumpulan Mak Rempik ini dia ada special karakter. Hmm. Special karakter maknanya dia tak macam kita lah. Maksudnya dia sangat sangat teruja dengan bunyi. Bunyi rum, rum, rum tu dia memang orang kata satu nightmare lah, kan. Tak boleh nak tahan lah kan. Tak boleh lah, dia suka. Yang kedua ni suka pada benda laju. Right. Hmm. Dan uh, dia adalah entertainment yang paling murahlah pada saya kan. Hmm. Kalau kita tengok orang oh, badan nak pergi ke apa ke panggung wayang, ke naik kelab ke apa kan, dia dia orang tak ada duit. Jadi benda yang paling mudah dan uh, murah adalah dengan berhibur menggunakan motosikal berkuasa rendah ni lah hmm. Jadi uh, mereka hanya perlu RM5 masuk minyak petrol RM5, boleh pusing-pusing, hmm. boleh buat benda-benda yang tak senonoh, apa-apa semua yang penting terhibur, sampailah pukul 4, pukul 5 pagi sampai subuh. Uh, itulah dia uh, apa, ni, uh, apa yang mereka hendak. Jadi special yang saya dapati karakter dia adalah suka dia memang ada apa ni ada kelebihan dari segi uh, mekanik itu satu benda yang bagusnya ya. hmm. Uh, memang dia orang pandai modify motosikal hmm. ya yeah. bayangkan saya rasa mekanik Jepun pun tak boleh buat <laughs> yeah. okay. bagaimana mereka modify boleh laju sampai 250 cc ya yeah. uh, ha hmm. jadi skill yang perlu kita asahlah kita bimbing sebenarnya dah yeah. dan bagi para mereka saya lah sempatlah uh, untuk mem mem apa membentuk mereka dan menjadi seorang berjaya lah Ya. Okey. Prof, Prof, saya nak tanyakan soalan tambahan sebab uh, kita melihat kepada klip-klip visual setelah tadi memaparkan tentang bahaya dan juga risiko menjadi uh, ataupun terlibat dengan gejala mak rempit ini. Kemalangan, saya percaya kecederaan dan juga sehingga boleh mengakibatkan kepada kematian. Uh, mautlah di atas jalan raya akibat daripada perlombaan pelumbaan haram sebegini. Tetapi, adakah daripada sudut psikologinya, Prof, bahawa mereka tidak bimbang dengan risiko-risiko tersebut? Mereka seakan hmm. lebih suka pula apabila ada perkara-perkara yang sebegitu berlaku, Prof? Ada apa pandangan Prof? Ya, betul. Uh, itu yang saya kata tadi, mereka adalah special. Iaitu mereka tak takut. Hmm. Mereka tidak takut mati sebenarnya. Ya? Hmm. Mereka nak jadi hero. Hmm. Dan uh, malah apabila kita lihat rakan-rakan mereka sentiasa memberi sokongan padu dan adalah girlfriend di sekelilingnya itu juga memberikan sokongan yang begitu hebatlah. Jadi itu menambahkan semangat hmm. kepada mereka untuk membuat benda-benda ini. Dan uh, satu benda yang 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 juga uh, kami kaji adalah uh, dari segi um, prestasi um, apa nama um, mereka dalam dalam pelunggu tu memang orang kata hebatlah sentiasa hmm. sentiasa dan, juga sentiasa mendapat hadiah yang kadang-kadang bernilai sampai ribuan ringgit hmm. Okay. Jadi dia oleh kumpulan mereka juga lah. Faham, faham. Okey. Zulfami, bagaimana sebenarnya um, bila melihat anak-anak muda yang sebegini? Tadi kata yang jiwa kelajuan, hmm. yang tak takut, keberanian yang luar biasa hmm. sebenarnya. kan? Bila kata dengar deruman enjin motosikal tu, adrenalin tu dah naik. Yeah. Ha, kan? Nak menarik mereka ini ke jalan yang benar. Ha. Maksudnya ha, Zofami pernah melalui fasa itu. Bagaimana okay. sebenarnya? Saya rasa kalau kita nak jadikan semuanya as a professional rider memang tak mampu lah kita tahu sukan pemotoran ini sukan yang yang mahal. Ya. Dan apa apa yang saya rasa moving forward kita boleh buat adalah uh, buat satu tempat di mana mereka nak merempit ke, nak wili ke, nak wikan ke dekat hmm. dalam satu tempat, dalam hmm. satu satu tempat itulah yang tak membabitkan jalan, uh, raya. jalan raya ataupun pengguna awam yang lain dan ya. Uh, laluan tu hanya sehala saja hmm. dan apa, apa yang saya menarik apabila saya travel satu dunia ni memanglah mereka akan buat event-event event, uh, apa uh, pemotoran selain daripada perlumbaan di di lualita uh, apa yang saya tertarik adalah apabila saya pergi ke Thailand hmm. okey mereka memang ada satu uh, straight line uh, dibuka untuk orang awam hmm. uh, oh. untuk orang awam so tu berapa jauh tu limoretto smiter okey min saya maksudnya cukup untuk mereka melepaskan gram di tempat yang sama satu laluan okey nanti dia orang u balik dia orang main dia orang dia di di orang main kat situ ke situ okey uh, jadi kita nampak uh, mereka lepaskan gram dekat satu tempat hmm. uh, tak campur dengan pengguna-pengguna awam yang lain yeah. sebab saya percaya kalau impossible untuk kita cakap uh, dengan adik-adik kita ke dengan even sepupu-sepupu saya pun kalau hmm. yang yang main motor ni oh stop jangan main motor main hmm. motor dekat dekat luar bahaya susah macam tu eh mereka takkan hmm. mereka takkan apa takkan berhentilah main motor sebab hmm. kita tahu dan saya faham mereka memang cari kelajuan tu dan hmm. cuma sekarang ni ialah kelajuan tu di digunakan di tempat tempat yeah. yang tak yeah, betul, betul lah ha laju kena straight lah yeah. hmm. betul kan hmm. Dan bila uh, ada je apa-apa media-media untuk mereka ni menggunakan sebenarnya memang boleh juga kan. Okey. Uh, masa sangat mencemurui kita nak kembali kepada prof mungkin dengan yang terakhirnya prof. Um, masih ada harapan prof untuk kita membantras gejala rempit ni prof sebab bukan isu baru dah lama dah kita cakap juga perkara ini. Apa apa lagi harapan yang boleh kita lakukan ni prof? Ya, memang hmm. memang so far kerajaan dah buat banyak perkara lah. Hmm. Antaranya dengan memperkenalkan apa nama undang-undang. Ya. -undang, hmm. Atas, atas, atas 42 akta JPJ iaitu mana-mana hmm. individu yang berubah cara haram dikenakan hukuman serendah RM500 hmm. dan se semaksima RM10,000. Uh, hmm. Dan juga ibu bapa kalau sekiranya dia bawah umur ibu bapa perlu juga diheret samalah. Kerana ah. uh, dikatakan tidak dapat mengawal anak-anak mereka um, ah. menjalankan aktiviti-aktiviti berbahaya sebab dia bukan saja bahaya pada diri sebenarnya yep. dia berbahaya juga kepada publik yang lalu-lalang sebab dia pelumba di, di jalan awam itu yang tak tak boleh betul kalau hmm. dia gezekan di payakan negeri dah ada tau macam stadium kapal dia ada gezekan kau hmm. nak berlumba lah di sana kan tak kacau hmm. orang hmm. tapi masalahnya bila saya interview dia orang ni dia kata tak seronok kalau berlumba ah pula uh, <laughs> tak challenge lah tak challenge. Ah. Jadi dia, dia, dia orang tu masalahnya dia nak tunjuk pada masyarakat. Ha ah. dia, dia nak kat jalan raya juga. Nak ada penonton. Yeah. Uh, ah. Saya juga pernah mencadangkan beberapa solusi lah, antaranya kenapa kerajaan tidak uh, menangani isu ini dengan lebih mendalam lagi hmm. dengan lebih uh, au kata keras lagi misalnya menggunakan cara MCO. Hmm kalau kita boleh buat masa covid kan hmm. movement control order iaitu kita sekat orang naik apa naik motor boleh lah Kenapa tidak boleh kan pada hmm. lepas pukul 8 malam individu yang bawah umur tidak boleh benarkan menaiki motosikal kecuali yang ada permit kerja okey faham Hmm. Nah, tak barat itu bolehlah kita tak deskat mana-mana hmm. yang yang lain pada itu memang tak tidak tak, dibenarkan berada di jalan raya pada waktu malam. Hmm. Eh. Kalau buat itu saya rasa akan menjadi insyaallah. Ya faham. Hmm. Okay. Ini uh, memerlukan sebenarnya banyak pihak hmm. kan uh, bukan saja pihak berkuasa tetapi masyarakat itu sendiri juga ya. uh -huh. dalam memberi kerjasama. Mungkin uh, Fahmi? untuk kita jadikan satu kesimpulan. Hmm, harapan awak sinilah yeah. sebagai seorang profesional bidang yeah. ini juga. Oh, saya harap saya sebenarnya memang betul-betul ke arah uh, apa develop pelumba-pelumba profesional dan uh, hmm. kita tahu sekarang kita ada Hakim Danish, Kamil yeah. Irfan yeah. yang yang menjuarai kejuaraan-kejuaraan di Eropah. Hmm. Dan dulu kita tahu sukan pemotoran kita tidak setaraf ini hmm. dan sekarang ni memang kita tahu Uh, rakyat Malaysia anak-anak ke -anak Malaysia mempunyai bakat besar dalam dalam sukan pemotoran dan saya yakin mungkin yang bertuah saja yang akan masuk ke profesional tetapi banyak lagi yang dekat luar sana yang sukakan jiwa kelajuan dan saya harapkan uh, adalah satu uh, jalan khas untuk mereka uh, ber uh, i mean ber, berlumba ataupun uh, melepaskan kelajuan mereka uh, supaya tidak uh, bercampur dengan um, kenderaan-kenderaan awam. Ya, betul. Saya ada satu soalan adalah, minta maaf. Eh. Ha. Ya. Saya nak tahu bila bawa motor laju laju itu, apa yang awak rasa? Eh? Ya? Sebab ha, macam angin, saya, rasa takut. laju sikit. Awak dengar okay. dulu. Okay. <laughs> Kita bila dekat jalan, raya, dekat jalan raya, saya sebenarnya baru dapat lesen tahun lepas. Lesen jalan raya. Okay. Sebab saya bila dah start profesional daripada kecil, saya tak bawa motor kat ya, jalan raya ni sangat. Oh hanya berlumba saja. Saya saya bawa motor sahaja. kat Lita saja. So ha. bila kat Lita, memang kita tahu aa, tak ada tak ada halangan, tak ada kereta datang dari hmm. depan. Kita bawa kita bawa selaju ah. 330 pun tak ada masalah. 330. Aa. 330. Sebab, yeah. Kita <laughs> punya naik kereta pun <laughs> <Okay> <laughs> lah. <laughs> Tapi sebab sebab kita tahu sebab kalau kat jalan raya kita bawa motor 150 adik. pun kita dah rasa laju yeah. sebab ada divider. Yeah, yeah. Oh, ha, okay. tak ada tak ada barrier, tak mm. ada. rasa run. bebas oh, lah rasa dekat kita tu. Ha. Tak tak ada rasa apa pun. Oh, lah, awak ni, dah bawa 330 30 tak rasa apa? <laughs> Dia oh, rasa selamat. Tau. Kita rasa laju tapi dalam kontrol puas environment ha? puaslah of uh, course okay. puas yes yes laju dan puas puas laju dan puas itu yang eh, kita tak dapat kata jalan raya okey okay. okay. perbincangan ini dapat bawa uh, lebih banyak kebaikan kepada semua ibu bapa dan juga, juga kepada mereka yang menonton hmm. fami terima kasih sekali lagi terima kasih banyak-banyak terima, terima, ya. terima kasih Faham, kepada Michael. Dan juga Profesor Dr Rosmi Ismail hmm. uh, di atas apa yang kita bincangkan yep. ini moga-moga ada manfaatnya juga kepada semua hmm. kita ya berkaitan dengan gejala hmm. rempit yang berevolusi. Ah ha, hmm. betul lah eh dari semasa ke semasa. Okey, kita berhenti seketika. Selepas ini ada laporan uh, dari Kuantan Pahang kami akan kami kongsikan kepada anda jangan ke mana.